Salam sejahtera bersama saya Nevrin Majil dalam 15 minit MMTV edisi 11 Mei 2023. Barisan Nasional BN masih belum membuat keputusan sama ada akan membenarkan parti sekutu dalam kerajaan perpaduan menggunakan logo gabungan itu pada pilihan raya negeri PRN akan datang. Pengurusnya Datuk Sri Dr. Ahmad Said Hamidi berkata perkara itu akan dibincangkan terlebih dahulu biarpun pihaknya ada menerima hasrat berkenaan. Katanya buat masa ini mesyuarat kerja tertinggi AMNO memutuskan calon-calon yang dipertaruhkan daripada BN kekal menggunakan logo dacing pada PRN nanti. Tambah beliau pihaknya tidak menolak jika ada parti lain di dalam kesepakatan yang berhasrat untuk menggunakan logo BN. Terdahulu pengarah pilihan raya BN Datuk Seri Muhammad Hassan dilaporkan berkata BN kini sedang mempertimbangkan hasrat parti bersekutu dalam kerajaan perpaduan untuk menggunakan logo dacing pada PRN akan datang. Beliau bagaimanapun enggan meledakkan parti berkenaan atau negeri yang terlibat. Rancangan projek tambak laut Pulau Pinang Selatan PSI kini dikurangkan daripada tiga pulau kepada hanya satu pulau sahaja. Ketua Menteri Chow Kon Yeow berkata keputusan itu selari dengan permintaan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang sebelum ini meminta kerajaan negeri mengkaji semula dan memperkecilkan skop tambakan laut bagi projek tersebut. Menurut beliau, keputusan itu juga mengambil kira komitmen yang diberikan Kerajaan Pusat untuk menyediakan dana dan menyegerakan projek pembinaan transit aliran ringan LRT di negeri itu. Sementara itu, projek ini akan dilaksanakan dalam fas dua fasa dengan keseluruhan membabitkan tempoh 10 hingga 15 tahun untuk kerja-kerja tambakan. Menurut Konyo, laporan kajian kesan kepada alam sekeliling EIA bagi projek PSA yang diluluskan Jabatan Alam Sekitar melalui surat bertarik 11 April lalu meliputi ketiga-tiga pulau seluas 1,821 hektar sekaligus tidak memerlukan kerajaan negeri untuk memohon EIA baharu untuk meluluskan projek tersebut. Jelasnya, dengan pengurangan saiz tambahan laut menerusi projek itu juga, jumlah nelayan yang terlibat secara langsung kini hanya seramai 115 orang berbanding 496 orang. Perbicaraan kes pengubahan wang haram dan pengelakan cukai yang dihadapi oleh Datin Sri Rosmah Mansur akan didengar di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bermula esok. Pada pengurusan kes 23 Mac lalu, Timbalan Pendakwa Raya Poh Yitin memaklumkan dijangka seramai 15 saksi pendakwaan dipanggil memberi keterangan manakala Rosma diwakili Peguam Datu Gitan Ram Vincent. Rosma 72 tahun berdepan 12 pertuduhan pengubahan wang haram berjumlah RM7,097,750 serta 5 pertuduhan gagal menyerahkan penyata pendapatan kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Bagi pertuduhan pengubahan wang haram, Rosma didakwa men didakwa mengikut Seksyen 4, Kurungan 1, Kurungan A, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil Daripada Aktiviti Haram 2001 yang boleh dihukum menurut, Seksyen 4, Kurungan 1, Akta Sama bagi pertuduhan berkaitan LHDN Rosmah didakwa gagal mengemukakan penyata pendapatan bagi tahun taksiran 2013 hingga 2017 kepada Ketua Pengarah Hasil Dalam Negeri pada atau sebelum 30 April 2014, 2015, 2016, 2017 dan 2018. Rosmah didakwa gagal melakukannya seperti mana yang diperuntukkan oleh Seksyen 77-1 Akta Cukai Pendapatan 1967 dengan tiada sebab munasabah yang bertentangan dengan Seksyen 112 Akta Sama. Seramai 119 penolong pembantu perbatan PPP tamat kontrak selepas tidak mendapat sebarang hitam putih daripada Kementerian Kesihatan KKM berhubung pembaharuan kontrak. Menurut sumber dalaman yang merupakan wakil komuniti suara PPP kontrak, lebih ramai berdepan risiko kehilangan pekerjaan susulan tiada berita mengenai pembaruan kontrak bagi PPP walaupun telah mendapat jaminan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim pada persidangan parlimen yang lalu. Difahamkan 116 pegawai tersebut merupakan mereka yang tergolong dalam fasa 1 dan ada beberapa fasa yang melibatkan jumlah keseluruhan sehingga 800 individu jelas sumber sama beliau akan menghubungi pihak KKM untuk memperjuangkan hal ini namun difahamkan KKM tidak dapat menyambung kontrak pegawai-pegawai itu kerana belum mendapat peruntukan daripada Jabatan Perkhidmatan Awam JPA Sebelum ini di Parlimen Ahli Parlimen Tangga Batu Bakri Jamaluddin bertanya secara khusus kepada Perdana Menteri berkenaan nasib pegawai PPP. Beliau minta supaya KKM memberi perhatian kepada mereka-mereka yang diambil bekerja secara kontrak berkelulusan daripada kolej swasta. Putusan Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan negara? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya Berbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan berbagai lagi Apa yang anda cari, semuanya ada di sini Dua dalam satu Layari iklan untuk utusan kita kembali lagi. Mahkamah Rayuan menetapkan 14 Julai ini bagi keputusan Rayuan, seorang remaja lelaki atas pertuduhan membunuh 23 penghuni pusat tafiz al-Quran Iktifakiyah dalam kejadian menyayat hati 6 tahun lalu. Rayuan itu adalah berhubung remaja dan juga penama pertama yang kini berusia 22 tahun telah disabitkan dengan hukuman penjara selama tempoh mengikut perkenan yang di Pertuan Agong atas pertuduhan tersebut. Pada tarikh sama, Mahkamah Terut akan memutuskan rayuan pihak pendakwaan terhadap seorang lagi penama kedua berusia 22 tahun yang sebelum ini dilepas dan dibebaskan atas pertuduhan sama. Dalam kejadian 14 September 2017 itu, seramai 21 pelajar termasuk dua guru terkorban selepas terperangkap di tingkat 3 asrama pusat tahfiz berkenaan yang terbakar. Mengikut pertuduhan kedua-dua penama yang berusia 16 tahun ketika kejadian itu, didakwa bersama-sama membunuh dan menyebabkan kematian 23 penghuni pusat tafiz berkenaan. Berikutan itu, pertuduhan terhadap mereka dikemukakan Seksyen 302 Kanun Keseksaan dibaca bersama Seksyen 34 Kanun Sama yang membutuhkan hukuman mati. Jabatan Agama Islam Negeri Johor akan menjalankan sesatan perbundakuan mengenai kejadian seorang kanak-kanak yang dijemur di tengah panas ketika menghadiri sesi sekolah agama di Johor Baru baru-baru ini. Pengerusi Jawatankuasa Kuasa Hal Ehwal Agama Islam Johor Muhammad Farid Muhammad Khalid berkata, pihaknya telah pun mengarahkan siasatan dilakukan oleh bahagian pendidikan Islam Jabatan Agama Islam tersebut berhubung kes itu. Menurutnya lagi, dakwaan ibu bapa yang mengatakan sebuah sekolah agama di Pasir Gudang mendedah murid-murid yang lambat hadir dengan berhimpun dalam keadaan panas hanya disebabkan kelemahan komunikasi. Terdahulu tular sebuah hantaran di aplikasi TikTok dipercayai daripada keluarga kanak-kanak itu yang tidak puas hati dengan tindakan pengurusan sebuah sekolah agama di daerah ini yang didakwa menghukum dengan menjemur kanak-kanak berusia 7 tahun di tengah panas kerana lambat ke perhimpunan. Perkhidmatan transit aliran ringan LRT di enam stesen Alwan Ampang, Sri Petaling yang digantung sejak 2 April lalu akan beroperasi semula bermula 6 pagi Jumaat ini. Rapid Rail Sunan dalam satu kenyataan berkata pengoperasian semula dibuat selepas kerja pembaikan sementara fasa pertama struktur jejam, jejambat dan dalasan yang rosak berhampiran stesen LRT Bandaraya selesai. Katanya susulan pengoperasian semula itu perikmatan bas LRT 11, LRT 13 dan LRT 14 yang disediakan sebagai alternatif kepada pengguna sejak gangguan perikmatan tren tersebut akan ditamatkan. Dalam pada itu, Rapid Real memaklumkan kerja-kerja pembaikan menyeluruh fasa kedua struktur landasan dijangka siap sepenuhnya pada pertengahan Oktober ini. Gangguan perkhidmatan tren di laluan Ampang Sri Petaling bermula selepas insiden penjajaran landasan bengkok berhampiran LRT Bandaraya pada 27 Januari lalu. Beralih ke berita dunia, satu kajian mendapati Malaysia berada di tempat kedua bagi negara yang paling banyak menggunakan platform media sosial di dunia dan berkongsi kedudukan dengan Filipina. Kajian itu turut mendedahkan negara ini berada di tempat ketiga daripada segi negara yang mempunyai keterhubungan paling meluas dengan hampir 97% daripada populasinya menggunakan internet. Tempat pertama bagi negara yang paling banyak menggunakan platform media sosial adalah milik Emiria Arab Bersatu UAE yang mencatatkan skor 9.55 daripada 10. Malaysia dan Filipina berada di tempat kedua dengan merekodkan skor sebanyak 8.75 diikuti dengan Arab Saudi, Singapura, Vietnam, Thailand, Indonesia dan Hong Kong. Bagi Malaysia secara purata, rakyatnya menggunakan 8 platform media sosial yang memperuntukkan kira-kira 8 jam dan 6 minit sehari untuk menggunakan internet. Negara-negara seluruh dunia menyaksikan peningkatan penggunaan internet selepas pandemik COVID-19. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal naga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Berita ekonomi negara, keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia bagi suku pertama 2023 diunjur pada tahap 4 ke 5 peratus disokong keyakinan pelabur asing terhadap pentadbiran baharu kerajaan. Ini adalah sekitar prestasi suku sama tahun lalu iaitu pada 5 peratus dan lebih rendah berbanding suku keempat 2022 yang mencatatkan pertumbuhan 7.1 peratus. Pensyarah Kanan Universiti Kesohanan Koperasi Malaysia UKKM, Profesor Madia Dr. Abu Sofyan Yaakob berkata, selepas mengalami kemelut politik yang berpanjangan kini, pentadbiran negara berada dalam keadaan baik sekaligus membantu kemajuan negara. Ujarnya lagi, China juga telah berjanji untuk membuat pelaburan yang agak besar di negara ini selepas sekatan COVID-19 di negara itu dihapuskan. Kerajaan sudah melaksanakan harga lantai getah RM2.70 sekilogram seperti diumumkan dalam pembentangan belanjawan 2003 pada 24 Februari lalu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata perkara tersebut dipersetujui Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim yang juga Menteri Kewangan sebelum perkara itu diumumkan. Fadilah berkata kenaikan harga lantai getah itu membuktikan kerajaan prihatin dengan kebajikan pekebun kecil getah yang merosot sebelumnya. Dalam pada itu, kerajaan sudah memperhalusi kenaikan harga lantai getah keping kepada RM4.50 sekilogram. Kita ke berita sukan. Penerjun negara terus menguasai pusat akuatik Merodok Teko apabila menyapu bersih pingat emas di pentas sukan si Kemboja. Penerjun negara membuktikan Malaysia sememangnya jago rantau Asia Tenggara apabila memenangi semua empat acara yang dipertandingkan pada temasya sukan si Kemboja 2023. Prestasi cemerlang skuad negara di pusat akuatik Merodok Teko dilengkapkan dengan pingat emas dan perak yang diraih NWK McCartney Herald dalam acara platform lelaki hari ini. NWK mengumpul mata keseluruhan 442.95 mengatasi rakan senegara Bretton and Rothenic Anaknias yang meraih 384 mata manakala atlet menuju Singapura Max Station Oon 362.8 mata memenangi gangsa. Persatuan Bola Sepak Malaysia (FAM) dan Persatuan Bola Sepak Qatar (QFA) menandatangani memorandum persefahaman (MoU) yang bertujuan mempergiat kerjasama bola sepak dan mengeratkan hubungan dua negara. MoU tersebut berlangsung di Doha, Qatar antara Presiden FAM, Datu Hamid Muhammad Amin bersama Presiden QFA, Sheikh Ahmad Khalifa Ahmad Al Thani semalam. MOU selama tahun ini akan diperbarui secara automatik setiap setahun dengan tempoh perjanjian tidak lebih lima tahun dan meliputi kerjasama dalam enam bidang iaitu pendidikan kejurulatihan, pembangunan pengadil, pola sepak wanita, perlawanan persahabatan, kem untuk pasukan kebangsaan belia, struktur dan operasi perlawanan belia serta pembangunan futsal. Sebagai pemulaan skuad bawah 17 tahun negara B17 telah menjalani kem latihan di Akademi Aspire Qatar dan enam pelawana persahabatan baru-baru ini sebagai persediaan untuk mengharungi aksi Piala Asia B17 2023 yang bakal berlangsung di Thailand bulan depan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Jumaat 12 Mei 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nabil Majil. Salam sejahtera dan jumpa lagi.